Hi guys, Assalamualaikum, Cik Nis here. So, today we are going to do a short vlog since Anis pun baru balik kuliah sebenarnya. And then, kena dia intake punya Januari lah, 2023. So, since ramai yang curious jugalah ILKKM jauh baru ni macam mana bilik dia. So, we are going to do a short vlog of it. Sorry tau kalau muka nampak bulat, sebab memang tak pakai makeup langsung. Muka ni setengah healing. Nampak betul puan. Muka ni setengah healing sebab hari tu salah pakai skincare. So dia capuk sikit lah. Lepas tu malas dah malam kan. Baru balik sebenarnya. Baru balik college. Oh no kena balik. Baru balik college tu yang malas dah sebenarnya. Tadi dah elok dah, cantik dah pakai tudung bawal. Tapi malas sikit pakai tudung sarung je. Tapi apapun, selamat tahun baru diucapkan kepada semua subscribers Anis. Tahun dah sebenarnya. Am I getting old? Thank you sebab sokong Anis daripada awal tahun 2022 sampai tahun 2023. Sampai 400 lebih lah. Tak sangka pula subscribers makin naik. Apapun, thank you so much. Jangan lupa subscribe dan like video ni. So let's do the short video, short vlog. Bye. So as you guys can see, ini ialah ruang belajar and I put that here lah, my bag, my tote bag semua. Dan pakai foto kat sini. This is meja study dia dah sediakan rak buku tau. So you can see lah everything that I put here, air mineral semua. And then this is my this is my study ni. Tak laptop kat sini apa semua. And then it's just a simple thing. Just ada meja. Memang disediakan lah rak buku, meja, katil dengan almari. So dengan yang ni, lepas tu rak kasut kat luar. So you don't have to prepare all of this lah. Just prepare bahan-bahan untuk letak ni lah. This is wallpaper lah. Letak wallpaper, gambar mak ayah saya. Hey. And then gambar pak-pak saya, apa semua yang abaikan yang tu. And then I put all my belongings here. And terus sini barang-barang study semua I letak dekat sini. And then for your information, printer boleh bawa sebenarnya, tapi pandai-pandai jagalah, kena pandai-pandai post. And then after that, katil actually bawa bantal ni satu je dia bagi. So I brought another one extra. And then cadar bebas je, tak perlu pun spesifik warna. Tapi kalau macam warna-warna yang tunggal saja tu, it's nice. Tapi kau kena setrika lah bagi lawa untuk, sebab selalunya PA akan check lah katil, cadar ni tarik elok ke tak apa semua. So but it's okay, bebas je colour cadar macam tu. And apa yang baju. So saya letak telekung saya punya baju yang saya suka pakai, baju kelawar. Then I put my sejadah semua. Tapi peraturan untuk ILKKM, kita tak boleh nak gantung baju lah, gantung baju dalam bilik. And then it's supposed to be here tau. Dah ada ni kan, it's supposed to be here. Tapi sebab aku salah beli size, so dia jadi silap pula. Alamak. And then saya letak tikar lah kat sini kan. And then I put my bag roda semua kat sini. And then if you can see, the almari dia is quite big lah, where I can put all my things here. Biasalah almari perempuan kan, banyak baju kat rumah, banyak baju kat sini kan. So tapi muat lah semuanya. I bawa baju kurung. Saya bawa baju kurung kat sini. And then baju-baju jalan. And then baju uniform dua helai. Selalu dapat tiga helai, tapi satu helai saya punya rosak. So all my makeup I put here. Semua my mascara here semua. And then my card. And then all my belongings here semua. Setrika boleh bawa ya. Yang tak boleh bawa sebenarnya kat sini chair elektrik boleh bawa. Then I put my bag here. And then tissue. And
then cadar-cadar macam kalau cadar ni kotor kan, basuh cadar ni, and then dah ada cermin siap. Hi. So that's it for my almari, and this is my roommate saya tak balik lagi tau. Roommate saya balik esok, but since I'm a shy vlogger, I buat vlog tak ada dia lah. Sorry first. And then kita orang share 2 bilik, and then if you look at this, it's a toilet. It's a toilet dia, yeah, toilet dia ni akan sambung dengan pintu belah sana, which is akan ada bilik 2 orang juga lah. Okay, and I put all my belongings here. So this is how the toilet, this is shower, and this is the toilet. So ada setengah height. So setengah km ni tak semualah, dia ada bangunan lama, ada yang bangunan baru. So macam kita orang ni rezeki lah dapat bangunan baru. So sebab ada setengah ILKKM yang korang memang ada yang kena kongsi, semua kena kongsi toilet apa semua. And then we still share toilet, but not as much as ada ILKKM lah. Kita kongsi 4 orang macam tu. So boleh lah, kena beda-beda untuk cuci. And then I can show you the view. So that's it for my bilik. This is just a short room vlog lah, sebab bilik ni tak terlalu besar, and it's macam cukup lah untuk seorang lah, letak buku, letak barang-barang dia apa semua. So it's nice. It's nice actually for a girl who live alone. Tak ada. And then bilik saya macam ni. Since kita orang duduk arah setuju kan, so terus menghadap college lah. So that is our radiografi punya department ke? Radiografi punya site untuk kelas semua kat situ. And then kita orang terus menghadap bangunan ILKKM. So kat sini blok A which is blok lelaki. Dan kat sana, sini. Hai. Sini blok C untuk perempuan juga. Blok B dengan blok C perempuan. But it's different sem lah. And then so sometimes kan people kalau New Year kan, diorang suka buat fireworks tau kat sini. So it must be nice lah untuk duduk arah setuju lah, sebab nampak pemandangan. And pagi-pagi memang cantik, semua cantik. So that's it guys, my vlog. So you tahu kalau tak boleh tunjuk semua sebab atas dasar sensitivity, dan juga I'm a shy person actually, so I cannot show you guys a lot of things. Tapi yang ni lah keadaan macam mana bilik untuk ILKKM. So that's it. Ada yang tanya kena bawa barang banyak tak? Tak. Barang banyak je. Tak. Sebenarnya saya pun dalam Anis pun dalam proses jugalah nak clearkan sikit barang. Biasalah duduk sem 1 kan. Duduk sem 1 kita jadi anak muda. So barang kalau boleh nampak beli semua. So sekarang dah nampak tengah clear. And sebab duduk jauh satu and dapat klinikal jauh. Untuk X-ray memang dapat klinikal jauh. So macam barang sikit tu boleh lah. That's it. Jadi ya. So that's it for our vlog today. This is just a short one untuk introduce me. Okay, thank you guys for watching my video. See you next time.